Selamat datang ke Cikgu Wan WNZ Channel. Hai, Assalamualaikum. Chow An. Waalaikum. Selamat bergelap. Okey, hari ini Cikgu Wan nak buat unboxing hadiah-hadiah Hari Guru yang Cikgu Wan dapat pada tahun 2022. Terima kasih anak-anak muridku. So, ni adalah hadiah-hadiah dia. Memang banyak. Alhamdulillah. Terima kasih. Semoga dimurahkan rezeki. Terima kasih sebab ingat Cikgu Wan. Okey, kita mulakan unboxing. Okay, kita buka yang ni dulu. Ini daripada Fawaz 2 Alpha. Okay, Fawaz bagi pen biru dengan pen hitam. Terima kasih cikgu. Terima kasih Fawaz. Kalau Fawaz tengok ni, terima kasih bagi cikgu pen. Sangat-sangat berguna. Okay, seterusnya kita tengok. Ni. Marker dengan mask daripada siapa, jom kita baca. Semoga cikgu sentiasa ceria dan bersemangat mendidik anak bangsa dan mengucapkan ribuan terima kasih atas didikan dan ilmu yang diberikan. Mohon doa cikgu mengiringi perjalanan hidup anak-anak kami. Anak kami Imran Al-Fatih bin Hasbullah tahun 1 beta dan anak-anak kita semua. Semoga anak-anak ini menjadi anak-anak yang baik akhlaknya, santun bicaranya dan tinggi ilmunya. Amin ya rabbal alamin. Selamat Hari Guru. Terima kasih Imran dan ibu bapa dia. Memang sangat-sangat berguna ya. Marker biru dengan marker merah. Okey, tengok ni hadiah comel ni. Cikgu lupa daripada siapa. Kita tengok ada tak? Oh, comelnya. Oh, daripada Kismina. Dapat coklat. Coklat. Cadbury lagi. Terima kasih Kismina. Okey Kismina. Terima kasih. Okey, seterusnya kita tengok ni daripada Ainur Arisha ya. Ainur Arisha, murid 1 Alpha. So, kita tengok apa Ainur bagi cikgu. Wah, kain batik. Terima kasih Ainur. Ha, kain batik warna hijau lagi. Cantik. Khaira. Terima kasih Ainur. Okey, kita simpan hadiah Ainur. Okey, kita tengok ni pula. Ini selamat Hari Guru daripada Muhammad Syahmi bin Muhammad Azlan 2 Alpha. Terima kasih Syami. Kita tengok apa yang Syami buat. Sorry, cikgu tak sabar. Wah, comelnya. Ha. Cham. Comel kan? Ha. Cute. Terima kasih. Nanti cikgu letak bateri. Terima kasih Syamil.
tengok pula. Okey. Ini daripada Aish. Aish Adham. Dua Alpha. Wow. Ini sejadah. Sejadah kecil untuk letak kat muka. Terima kasih Aish. Kalau nak travel senanglah. Bawa sejadah ni je kan. Terima kasih Aish. Okey, kita tengok pula. Ini daripada siapa? Terima kasih. Selamat Hari Guru, Cikgu Wan. Terima kasih. Ini daripada... Sorry. Alah, tak ada gambar pula. Tak apa. Terima kasih. Okey, dapat cawan. Comel. Terima kasih kepada pemberi. Kita buka yang ni dulu. Okey, Cikgu Wan. Ya Allah, comelnya. Rajin mak dia buat. Ha. Okey, kita buka kad. Teacher Wan, Happy Teacher's Day from Amma. Terima kasih Amma 2 Alpha. Terima kasih. Yo, dapat 3 marker. Hitam, biru dengan merah. Sebenarnya cikgu sangat-sangat suka dan rasa berguna sangat kalau dapat hadiah Hari Guru, maka sebab dalam kehidupan seorang guru, maka memang adalah alat nombor satu yang akan digunakan dan banyak digunakan. So kalau tak ada idea nak bagi guru apa, selain ucapan doa pun dah cukup sebenarnya. Tapi kalau rasa cikgu tak puas hati nak bagi juga, bagi je maka. Cikgu-cikgu mesti suka. Okay, selamat Hari Guru Cikgu Wan 2 Beta SK di Lasal. Okay, kita tengok daripada siapa ya. Comel dekat kecil, comel. Wow, panjang dia tulis. Okay, jom kita baca. Assalamualaikum, selamat Hari Guru tahun 2022. Terima kasih atas segala ilmu yang telah dicurahkan. Guru tunjang sekolah sejahtera. Lots of love. Ikhlas dari Siti Syuhana Hanani 2 Beta. Terima kasih Siti Syuhana. Comel sangat. Kat dia. Okay. Dapat cawan lagi. Terima kasih cikgu. Terima kasih Syuhana. Oh, dalam tu ada coklat. Coklat Kopi Co. Terima kasih. Okay. Tengok sini pula. Okay ni. Selamat Hari Guru. Terima kasih kepada Cikgu Wan daripada Aisyah Humairah binti Ahmad Syahmi 1 Alpha. Terima kasih Aisyah Humairah. Kita buka. Ya Allah. Ha, dia bagi ni. Teleport. Ha, tripod. Wah, berguna. Dia tahu cikgu-cikgu sekarang rajin buat PDPR, buat YouTube lagi kan. Terima kasih Aisyah Humaira. Wah, berguna-berguna. Terima kasih. So, kita tengok ni. Bunga comel. Bunga ada coklat kot rasanya. Oh, tapi dah tak ada dah. Okay. Terima kasih siapa yang bagi bunga ni. Terima kasih. Okay. Ha, ni pun comel sangat. Sekarang banyak orang buat bunga-bunga macam ni kan. Bukit-bukit macam ni. Okay, selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu daripada Nur Adlina Zulkifli 2 Alpha. Terima kasih Adlina. Terima kasih. So kita dapat pen dan kita dapat coklat juga. Terima kasih Adlina. Comel sangat. Okay. Ini yang besar-besar sahabat. Sekejap lagi. Okay, seterusnya kita ada Tupperware Fresh Kasa. Okay, ini daripada siapa? Dapat 2 Tupperware. Terima kasih. Okey, ni pun comel sangat.
macam Swiss roll kan? Bukan ya, sama tapi bukan. So ini kain. Bolehlah buat kain sapu tangan kan. Terima kasih pada pemberi. Okay, lagi kat sana. So ini Selamat Hari Guru daripada Hanisha Sumaya, satu alfa. Terima kasih Hanisha. Comel cawan. Cawan comelnya. Okay. Kita tengok lagi. Ini daripada kepada Cikgu Wan, daripada Nur Aina Hazika. Okay, tengok Nur Aina Hazika bagi apa. Jom kita tengok eh. Apa Aina bagi ni? Aku ni tak sabar nak buka hadiah sebenarnya. Pieces untuk letak gula garam rempah ratus. Cantik. Terima kasih Ayah Azika. Terima kasih. Comel lah. So cute. So boleh letak cawan. Boleh letak gula, garam. Lepas tu ada ni sudik dia bagi. Terima kasih ya Allah. Terima kasih. So kita letak bawah dulu. Kita tengok hadiah lain pula. Siapa boleh dapat yang ni. Wow, kopi. Boleh gantung. Belakang ni boleh gantung kopi. Dan cawan. Ada tulisan pesanan. Ikhlas daripada Ahmad Takif Haziq, satu beta. Terima kasih Takif. Okey, terima kasih Takif. Satu beta. Okay. Seterusnya kita tengok lagi hadiah. Ini banyak lagi daripada sini kan. So ni lagi. Oh my god, jauh. Okay. Ini daripada cawan cantik kan, color purple. Selamat Hari Guru, cawan ini daripada saya, Nur Ashifa Syafiah dari kelas 5 Alpha. Saya harap cikgu dapat terima dia. Mestilah cikgu dapat terima. Terima kasih, Syifa. Comel sangat, warna purple. So cute. Okay, terima kasih. So, kita lihat hadiah dalam paper bag ni. Okay, ini daripada siapa ya? Wow. Dapat cawan. Okey, cantik. Kalau tak silap daripada Allah, siapa eh? Aina Fahan, Aina Faihana kot. Anissa Faihana. Hana satu alfa ke? So confused lah. Nama tak apa, kita tengok. Boleh lah. Tetamu cikgu datang nanti. Angkat air pakai shower awak. Terima kasih.
Ha, ya seterusnya. Ni pula. Ikhlas dari Azra Musfirah 1 Alpha. Terima kasih Azra. Azra ni murid pertama yang bagi Cikgu Wan duit raya. So masa hari sebelum raya tu dia jumpa Cikgu duit raya. Saya cakap, ah, awak bagi Cikgu ke? Saya bagi Cikgu. Patut Cikgu yang bagi awak. Tak apa, saya memang nak bagi Cikgu. So kita takut confuse kan? Saya takut confuse, saya message parents dia, message mak dia masa tu. Cakap, Puan, Azra bagi saya duit, duit raya dia cakap. Dia kata, Cikgu dia kumpul. Anak-anak saya memang suka bagi duit raya kat Cikgu. Ya Allah. First, selama 10 tahun, 11 tahun saya mengajar ni, first time saya dapat duit raya daripada anak murid. Yelah, dah tua-tua ni, siapa nak bagi duit raya kan? Punya anak murid bagi duit raya, ya Allah. Alhamdulillah. Terima kasih Azra. Wah, cantik. Ni gantung. Gantung dekat dinding. Comel, nanti cikgu gantung. Apa ni? Sweet time. Wow, terima kasih Azra. Comelnya. Seriously. Okay, ada lagi ni. Ini, ya Allah, cikgu lupa daripada siapa ya. Terima kasih bagi cikgu tupperware ke, tupperware ke, tak kisah. Janji boleh digunakan. Ada nama lah. Cikgu Wan. Okay, kita buka lah. Sayang tapi tak pula kita buka. Sayang nak buka. Kadang-kadang sayang nak buka comel-comel macam ni. Kita buka pula tengok siapa sebab dia tulis kat dalam kan nama. Kita simpan. Oh ya Allah, minta maaf lah. Cikgu ni ganas sikit. Oh, Aisyah Sofia. Terima kasih Aisyah Sofia. Aisyah Sofia warna pink. Ni favorite color cikgu. Terima kasih bagi favorite color cikgu. Wow. Letak buah macam-macam besar. Terima kasih Aisyah Sofia. Cantik. Okay, mama favorite color lah orang kata. Kan? Aku tak suka pink, purple, perempuan-perempuan kan? Kita perempuan-perempuan. Okay, tengok lagi. Daripada... Okay, sorry. Okay, mak ayah kau jatuh lah. Ini daripada Kismina. Tadi Kismina bagi bunga bukit kecil tu sekali dengan sendok. Dia nak suruh cikgu pandai belajar masak ke? Selain tu, Kismina bagi dalam ni. Ada apa? Jom tengok. Wow. Teh tarik patam. Teh tarik patam. Akif Cafe Mocha. Dan Chocolate Zip. Terima kasih Kismina. Nanti bila-bila cikgu boleh minum. Okey. Terima kasih. Letak kat sini dulu. Okey, seterusnya. Okey. Ini daripada Nick Nur Elisa. Nick Nur Elisa. Terima kasih comel. Warna merah lagi. Okey, Nick bagi apa? Pen. Pen merah, biru, hitam. Terima kasih Nick. Okey. So, itulah hadiah-hadiah daripada murid-murid kesayangan Cikgu Wan. InsyaAllah. Terima kasih Cikgu Wan sentiasa doakan korang berjaya dunia dan akhirat. InsyaAllah. Sebab semua ni murid-murid yang baik. Murid-murid yang sangat supportive lah orang kata kan. Bagi murid-murid yang tak bagi hadiah pun Cikgu Wan sangat-sangat ucapkan terima kasih. Sebab saya Cikgu Wan tahu semua orang ada hajat tapi kadang-kadang kemampuan tak ada. Tapi tak kisah cikgu-cikgu ni, asalkan korang ingat, doakan cikgu. Bila cikgu dah tak ada dekat dunia ni, korang ingat Cikgu Wan pernah mengajar aku dulu, Cikgu Wan pernah bagi ilmu dekat aku dulu kan. Itu pun dah cukup. Sangat-sangat berterima kasih. Doakan Cikgu Wan berjaya dunia dan akhirat. Okay,
Seterusnya kita buka unboxing hadiah daripada guru. Kita ada pertukaran hadiah. Ni cikgu cabut pertukaran hadiah. Cikgu dapat nombor 6. Nombor 9. So kita tengok. Bila kita buat pertukaran hadiah ni, kita tak tahu pun cikgu mana hadiah siapa, cikgu mana ke apa tak tahu. So kita just tengok lah kita dapat apa. Ha, nilai dia mesti RM30 minimum. So cikgu tak tahu ni hadiah daripada cikgu mana. Oi, banyak balut kan ni. Oh, sorry. Thank you. Ah, balut dalam balut je ni. Ha. Apakah hadiahnya? Allah. Ya Allah. Memang hajat sangat nak beli toaster tau. Sebab tak pernah beli, tak pernah ada toaster. Terima kasih. Alhamdulillah. So kita dapat toaster. Terima kasih kepada cikgu yang memberinya. Tak tahulah siapa. Terima kasih dapat toaster. Ya Allah, berguna sangatlah. Brand Philips lagi, okay? Brand Philips lagi. Terima kasih kepada cikgu yang memberinya. Toaster. So dapatlah kita makan roti bakar sekarang. Kan? Okay. Dah. Okay. Ini hadiah daripada pertukaran hadiah dengan cikgu. Cabutan bertuah. Nampaknya bertuah lah cikgu. Dapat toaster. Okay. Kita tengok seterusnya. Kita juga ada hadiah daripada... Sorry kejap eh. Ini hadiah daripada kelab guru. Kelab guru kita orang. Happy Teachers Day. Thank you for being the best teacher. A good teacher in like a candle is consumed itself to light the way for others. Mustafa Kamal Ataturk from Kelab Kemajuan Guru dan Kaki Tangan SKD. Terima kasih. So kita dapat Tupperware tau. Bukan biasa-biasa. Kita dapat Tupperware. Original Tupperware. Thank you so much, Kelab Guru. Dan untuk hari guru juga kita ada pertandingan. Bukan undian. Tak silap. Undian untuk guru. Ada kategori guru. Guru penyayang. Guru periang. Guru bergaya, guru comel. So, tak sangka cikgu Wan dapat kategori guru comel. Ha. Comel ke? Okay, terima kasih sambutan Hari Guru sesi 2022 anugerah guru comel. Comel ke? Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Sangat guna. Ini daripada PIBG kalau tak silap. Hadiah ni. Dapatlah simpan file rate ke apa kan. Okay. So the last hadiah kita ada. Okay. Cuba tengok hadiah apa. Zoom in. Zoom out. Okey, sambutan Hari Guru, anugerah guru pakaian terbaik kategori perempuan. So pada Hari Guru yang lepas, kita orang pilih tema pakaian tradisional. Pakaian tradisional
tema keluarga Malaysia. Maksudnya orang Islam, orang Melayu boleh pakai pakaian Melayu. Ataupun nak pakai pakaian Chinese pun boleh. Cheong Sam ke. Atau pakai sari pun boleh. So, Cikgu Wan pakai songket. Songket tu, songket raya tahun lepas lah. Songket hitam, silver. Lepas tu, Cikgu Wan pakai shawl. Shawl tu Cikgu Wan buat macam selendang lah kan. Shawl daripada Kala Dinia. Lepas tu, pakailah sanggul lintang tu kan. Cucuk sanggul yang minta ustazah sekolah buatkan. So, itu je lah. Warna yang mungkin sebab warna hitam tu menaikkan lagi dia punya aura tu. Aura tradisional tu. So, dapatlah hadiah daripada juri. Terima kasih. Terima kasih semua. So, itu sajalah unboxing hari ini. Dan alhamdulillah Cikgu Wan ucapkan ribuan-ribuan terima kasih yang review. Yang bagi hadiah. Yang sentiasa doakan kebahagiaan dan kesejahteraan hidup Cikgu Wan. So jangan lupa, apa lagi? Tekan butang subscribe. Bye, jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Follow IG dan TikTok Cikgu Wan WNZ channel.